Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> uh, Salam sejahtera Salam Malaysia Madani Salam Perpaduan Salam Harapan Salam Informasi uh, Kepada semua rakan-rakan uh, Terutamanya yang berada di uh, TikTok Yang sempat singgah sebentar di room TikTok saya yeah? uh, Scroll, scroll, scroll Singgah sekejap uh, Tak apalah singgah sekejap Yang nak parkir sekejap pun boleh Ya yeah? Uh, jadi kita tahu Setiap malam yang Banyak orang buat live sekarang ni ya Cukup hebat TikTok kita Tahniah kepada rakan-rakan kita Yang rajin buat live setiap malam uh, Saya tak apa-apa rajin sangat ya, Saya selalu uh, Buat live di YouTube lah ya? uh, Di TikTok ni uh, Tidak berpandai Maklumlah orang veteran <laughs> Ipoh Hadir Siapa tu ya Ipoh uh, Hadir Minta maaf kat TikTok ni Kadang-kadang ada uh, Saya tak nak baca semua komen Dekat TikTok Sebab Uh, tak apa nampak ya. Eh. Uh, dengan skrinnya silau ya. Yeah. Uh, jadi apa, apa pun sesiapa yang ada kat sini, saya ucapkan ribuan terima kasihlah kepada anda. Uh, saya cuma nak ulas sikit sajalah ya. Yeah. Uh, di sini pun saya ada buat kat YouTube. Dan uh, saya nak share uh, satu video yang juga menjadi satu isu yang diviralkan jugalah ya. Yeah. Berkenaan dengan satu lagi uh, fitnah tuduhan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, Dan macam biasalah ianya datang daripada kumpulan-kumpulan lebay nah, Jadi saya nak share uh, Kalau kat YouTube ni mungkin anda boleh uh, tonton Tapi kalau kat uh, TikTok ni mungkin boleh dengar solo lah kot Kita dengar dulu ya Kita dengar dulu apa yang diperkatakan oleh ahli parlimen daripada pendang ahli parlimen daripada pendang ya okey tapi bagi saya kalau inilah permulaan Perdana Menteri yang ke-10 ini the worst prime minister in Malaysia even Dr Mahathir yang dikatakan zalim pun tidak setahap ini sifat balas dendam yang ada kepada Perdana Menteri 10 ini sangat kuat Sangat, sangat kuat dan sangat pendendam. Dah boleh, you boleh saya ni saya yang menyebut. Bagi saya kalau inilah permulaan kerajaan negara, eh, apa, pemimpin negara yang mengambil tindakan-tindakan terpilih. Kalau betul-betul serius, before PRU 14 ataupun 2018 banyak tuduhan-tuduhan yang dibuat kepada pemerintah pada ketika itu di zaman Najib termasuk LCS ya. yang dah siap semua siasatan ya. di, dibentangkan, dibercakap, dibangkitkan dalam parlimen pada PR, selepas PRU 14 dulu dah cukup LCS ni perbelanjaan 9 bilion dah bayar 6 bilion lebih sehingga hari ini satu kapal pun tak siap hari ini dengan pembayaran lebih dikatakan apa ni kos dah meningkat diturunkan 5 bilion adakah jaminan 5 bilion eh, 5 kapal ini boleh lengkap ini satu Kalau serius Please Saya minta Minta kerajaan Terus siasat semua Kes-kes yang sebelum ini Jangan ikut Terpilih macam kes Pandora Tan Sri Daim Dah berapa lama Jadi Perdana apa ni, Menteri Kewangan Saya ingat dah lebih Tiga penggal Dia tak menyentuh Bak politik Tetapi sebab dendam ah, Dia kata Sebab dendam ya? Anwar Ibrahim ni Jahat dia Pendendam dia Lebih daripada Mahdi Ah, ni ahli kenyataan daripada ahli parlimen pendang ya ahli parlimen pendang dia punya kenyataan dan sejurus sahaja dia mengeluarkan kenyataan tersebut ya peguam Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun memberikan notis kepada beliau ha. Ya. yang berbunyi kami menunggu jawapan anda tanpa sebarang kelewatan jika pelanggan kami tidak menerima sebarang maklum balas yang memuaskan dalam tempoh tiga hari dari tarikh notis, arahan kami adalah untuk memulakan tindakan undang-undang terhadap anda. Ini daripada Peguam Dato' Sri Anwar Ibrahim, SNN dan Partners. Ya, Anwar bagi tiga hari ya, kepada uh, Ahli Parlimen Pendang yang berhormat Awang Hashim. Nah, yang kita dengar tadi lah. Yang kita dengar. Kalau kat TikTok mungkin boleh dengar suara lah. Kalau di... Uh, di YouTube anda boleh uh, saksikan uh, di skrin yang saya sharekan ya. <tuh -tuh> uh, sebelum uh, sebelum itu semalam bila saya baca kenyataan yang uh, video yang dikeluarkan uh, yang disiarkan di dalam uh, Malaysia Kini, ya, Kini TV uh, saya dah bercadang nak ulas sikit tetapi tak sempat saya nak ulas uh, Pugam Anwar telah pun respon dan memberi masa 3 uh, hari untuk dia menjelaskan ya, apa yang disebut jika tidak, maka tindakan samanlah ya, atas dikenah tu akan dikeluarkan oleh Peguam Datuk Seri Dan bila sebut saman ni saya risau sikit. Bukan risau apa ya. nak saman tu rajin. Tapi rajin pula memaafkan itu masalah dia. Ya. Rajin pula Datuk Seri Ibrahim memaafkan ini masalah. Ya. tapi walaupun bagaimanapun dia boleh meningkatkan imej lah. Ya. Imej ke peribadi Datuk Seri Nawarim tu bila lagi kerap kamu saman dia, lagi kerap dia memaafkan. Lagi kerap dia saman, lagi kerap dia memaafkan. Uh, image Dato' Sina Ibrahim itu dengan sendirinya akan uh, diangkat. Ya, sebagai seorang yang berjiwa besar, seorang yang suka memaafkan terhadap musuh-musuh politik dia dan juga menggambarkan kepada rakyat di bawah sana bahawa Dubai ini memang suka buat fitnah. Apatah lagi kepada Dato' Sina Ibrahim kerana dia tahu Datuk Sunan Ibrahim pasti akan memaafkan. Ya. Yang kita tahu sebelum ini Razman. Di mana Razman uh, yang telah membuat fitnah kepada Tun Sunar Warhan sepanjang kempen pilihan raya. Uh, yang ke-15 dulu. Yeah, Seperti so mana yang selalu kita ulang lah. Yang selalu kita sebut. Uh, dia kata LGBT. Kata Anwar jadi Perdana Menteri. Maka laki kahwin sama laki. perempuan kahwin sama perempuan, Dan Israel akan datang uh, ke Malaysia. Yeah, dan terbukti hari ini dah hampir 3 bulan. Datuk Seri Ibrahim menjadi Perdana Menteri, ya, masih lagi belum ada undang-undang yang meluluskan kahwin lelaki sama lelaki, perempuan sama perempuan. Ya, LGBT pun tak ada lah berkembang, ya, tak ada diiktiraf pun. Ya, Israel seko pun tak datang, ya, dekat Malaysia. Jadi dah 3 bulan lah. ya. Ha. jadi di situ jelas kepada kita bahawa kumpulan lebay ni dia sanggup membuat apa saja hatta melakukan fitnah yang seperti mana, seperti mana agama kata Memfitnah ini dari segi Islamnya seperti memakan daging saudara kamu sendiri. Uh, ini Islam saja. Ya. Ya, uh, tapi dia, mereka tidak kisah. Ya, sebab bagi mereka uh, untuk parti mereka sanggup lakukan apa saja. Ya. Hatta mengkapirkan orang pun tidak ada masalah. Setakat nak fitnah apa barang kan. Aku pun nak kapirkan orang. Aku pun nak hantar orang pergi jirat. Aku pernah kata undi PH ni masuk neraka. Aku pernah kata undi BN ni masuk negara ke? Setakat naifit tenah Anwar Apa barang kan? Kecil je bagi mereka Seperti mana kata Razman Bila dia dengar Anwar nak salman dia 5 juta Apa kata Razman sebab itu? Dia kata 5 juta tu kecil Berbanding dia punya nak selamatkan akidah umat Islam Akhirnya dia melutut dengan Anwar Ibrahim Dan Anwar pula maafkan Maafkan kami Maafkan kami Ini pelanggan lebay lah ni dan tadi kita dah tun, uh, kita dah share ya, yeah? tonton dan saudara sendiri dengar bagaimana ahli perlawanan pendang ya. Yeah? Uh, video tu anda boleh dapat dalam uh, Kini TV yang lebih panjang lagi sebenarnya. Saya ambil yang bahagian di mana dia mengatakan bahawa uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim ini Perdana Menteri yang lebih zalim daripada Mahathir. Seorang pendendam yang lebih daripada jahat dia lebih daripada Tun Dr. Mahathir. Mana secara tidak langsung lebay ni mengiktiraf bahawa Mahathir tu memang jahat. Tetapi kita tahu, ya, mereka pun dah mula dah berjinak-jinak dengan Mahathir sekarang ni. Ya? Padahal dia tahu bahawa Mahathir itu jahat. Tetapi bagi mereka, Anwar ni lebih jahat dan lebih pendendam daripada Mahathir Muhammad. Tapi satu fakta pun dia tak boleh tunjukkan dan pamerkan kepada kita, ya, Kejahatan Anwar Ibrahim itu Atau kezaliman Anwar Ibrahim itu Melebihi daripada Mahdi Dia tak sebut Dia sebut secara umum Ya Bila tangkap dia satu pendakwa Berlaku dia satu kes pendakwaan Belum dibatasi bersalah pun Baru hadap mahkamah je pun Ya Daripada gunungan mereka Daripada pihak tanah nasional Ya One sayful Baru seorang dibawa ke mahkamah Belum masuk bicara pun Ya Dah kata Anwar Zalim Dah kata Anwar ni pendendam Ya itu baru seorang. Ya, lepas ini tak tahulah. Saya rasa kalau pengurusi dia, Peta Nasional itu akan diseret. Ha, memang lagi teruklah. Ya, baru Han Saiful je pun. Ketua penerangan. Wah, hari ini dia bangga. Dia bila bawa ke mahkamah, dia kata dia letak jawatan ketua penerangan. Tanda uh, seorang pemimpin bermaruah. Konon-konon. Ketua penerangan, ni jawatan nantikan. Ya? Tak peliklah kalau kamu letak pun. Jawatan nantikan dalam politik. Ya? Ha -ha. Ya, kalau kamu letak pun atas sebab sebab apa? Sebab kamu yakin kamu bersalah oleh kerana moral, ya? Ha, moral kamu bukan kerana letak jawatan. Ya. Moral kamu bukan terletak terletak jawatan parti. Moral kamu adalah kamu hendaklah membuktikan di mahkamah nanti bahawa kamu tidak bersalah. Seperti Najib Razak juga. Ya, apabila dia dipertuduh, dibuat pertuduhan, dia pun letak jawatan. Ya, letak jawatan sebagai presiden UMNO. Tapi apakah kerana dia letak jawatan maka imej dia akan menjadi lebih mulia? Ya, tidak. Pembicaraan yang menentukan. Pembicaraan yang menentukan dan hukuman itu. Ya, kalau betul kamu bersalah, letaklah beberapa puluh jawatan sekalipun. Kalau kamu penyakau, penyakau juga. Ya, ini kan isu. Bukan masalah letak jawatan atau tidak. Isunya, apakah uh, siasatan yang jalan kepada kamu dan akhirnya pendawaan yang dilakukan atas kamu apakah kamu dapat ya membela diri itu ya yang akan menentukan ya moral dan maruah kamu nanti di dalam mahkamah ya ha, kamu kena jawablah ya? jangan ingat kamu letak jawatan sekarang maka orang kata oh hebat ya inilah orang yang bermaruah ha, belum belum tentu lagi ramai orang yang letak jawatan ya akhirnya dihadapi memang bersalah pun ya nah ha. jadi saya nak ulas yang mengatakan bahawa ee uh, uh, Dato' Sri Anwar Ibrahim ini lebih pendendam dan lebih zalim daripada Mahathir Muhammad. Ya. Walaupun dia tidak menunjukkan sebarang uh, fakta atau bukti atau keterangan, ya. Apa-apa bukti pun, apa fakta pun menunjukkan bahawa Anwar ini lebih zalim daripada Mahathir. Tapi kita nak bagi tahulah ya kepada uh, ahli Perlembang Pendang ini khususnya yang membuat tuduhan ini. Ya. Semenjak Datuk Seri Anwar Ibrahim angkat sumpah 24 November ya 24 November tahun lepas ya diangkat sumpah sebagai perdana menteri siapakah ya pegawai-pegawai uh, kerajaan yang memegang jawatan-jawatan penting dalam pihak berkuasa yang telah Datuk Seri Ibrahim tukar ataupun tamatkan perimantan dan diganti dengan orang lain seperti mana Mahdi buat Mahdi bila dia jadi perdana menteri tukar peguam negara tukar ketua hakim tukar pesuruh Jaya SPRM ini badan-badan ni sampai kutub negeri negara pun dia tukar yang dah pencen tarik balik bekerja ini ini kerja Mahathir sebab dia nak siapkan semua jentera-jentera ini untuk nak buru musuh-musuh politik dia ya terutamanya Najib ah ha, dia nak buru ya dia bukan buru perasuah dia buru musuh-musuh politik dia ya bukan dia buru perasuah ramai perasuah di zaman Mahathir dulu yang dia selamatkan kerana apa? Kerana orang itu sokong sokong dia, sokong dia. Dan ada yang masuk parti bersatu waktu itu dan kesnya settle. Ya, mana Mahathir jadi Perdana Menteri bukan memburu rasuah tetapi dia memburu musuh-musuh politik dia. orang yang dia dendam Najib terutamanya yang dia dendam pasal banyak yang dia minta waktu Najib jadi Perdana Menteri tak dapat Najib tak layan ya, supaya selamat angkat anak dia sebagai uh, naik presiden dalam AMNO dia minta Najib beri sokongan Najib tak nak sokong anak dia mukhlis dia marah betul dengan Najib ya ini perangai yang sebelum Najib dulu Pak Lah macam tu juga dia yang angkat Pak Lah jadi Perdana Menteri dia ingat Pak Lah akan ikut cakap dia ya mungkin membalas jasa dia kerana menyokong Pak Lah jadi Perdana Menteri maka dia ingat Pak Lah akan ikut kehendak dia ya bila Pak Lah jadi Perdana Menteri, dia minta Pak Lah teruskan projek jambatan Bangkok ya, di Singapura. Ya, Pak Lah tak nak buat. Bahkan dibatalkan. Dia punya marah dengan Pak Lah waktu itu. Dia marah dengan Pak Lah. Dia marah Pak Lah bukan kerana pertabiran Pak Lah yang lemah. Dia marah Pak Lah kerana Pak Lah tak ikut kehendak dia. Dia nak dia pension tetapi remote control Perdana Menteri itu ada di tangan dia. Ya, dia minta Pak Allah itu hanya jadi robot. Dia minta Najib itu hanya jadi robot dia. Remote dia nak pegang. Ini perangai Mahdi. Bila Pak Allah tak ikut cakap dia, dia hasut orang lain supaya jatuhkan Pak Allah. Dia hasut Muhyiddin waktu itu. Kita masih ingat Muhyiddin adalah UMNO. Memberikan tekanan kepada Pak Allah, akhirnya Pak Allah berundur. Ya, beri kepada Najib. Kemudian dia cuba. Ya, cuba untuk berbaik dengan Najib. Cuba untuk menggunakan Najib. Ya, ini bukan kita cakap. Dalam wawancara pun ya Najib sendiri dedahkan bagaimana Mahathir cuba mempengaruhi dia. Ya, mempengaruhi Najib ni. Ah ya? uh, dia nak dalam pemilihan AMNO dia minta Najib tolong bantu Muhriz supaya menang dalam pemilihan naib presiden AMNO. Najib kata apa? Dia kata Muhriz ni ya macam mana nak bertanding Naib? dalam AMNO sendiri pun Muhriz tak pernah menang bertanding majlis kerja tertinggi. Ya, macam mana nak bertanding Naib? Majlis kerja tertinggi pun Mohris tidak pernah menang bertanding. Dia jadi majlis tertinggi hanya kerana secara otomatik sebab dia menteri besar kedah waktu itu. Setiap menteri besar ya, dilantik sebagai ahli majlis tertinggi. Bukannya menang pemilihan. Mohris tidak pernah menang pemilihan dalam jawatan UMNO. Jadi Najib kata macam mana dia nak rekomen Mohris jadi naib Habis itu Mahathir dah mula marah. Dan banyak lagi isu ya, yang dia marah dengan Najib. Ya, kerana dendam peribadi dia kepada Najib ya dia berpura-pura bersama dengan kita PH ya bersama dengan kita PH kita dalam PH menentang Najib bukan kerana peribadi ya kita dulu menentang Pak Allah pun bukan kerana peribadi kita menentang mereka kerana dasar polisi ya pentadbiran mereka ya amalan-amalan rasuah salah guna kuasa dan sebagainya itu kita lawan kita lawan Najib kerana itu skandal satu NDB dan sebagainya yang pernah kita dedahkan. Kita lawan kerana itu. Bukan kerana peribadi Najib. Ya? Tapi Mahathir tak. Ya? Dia dendam. Dia dapat kuasa. Ya? Dia tukar semua. Yang pegang-pegang jawatan penting ni dia tukar. Ganti orang, orang baru supaya mudah dia arahkan. Ikut kehendak dia. Itu Mahathir Muhammad. Apakah ini dilakukan oleh Datuk Suri Anwar Ibrahim? Yang ahli parlimen pendang kata Anwar ini lebih zalim, lebih pendendam daripada Mahathir. Apakah Anwar lakukan perkara ini? Sampai hari ini saudara, Anwar tak pernah tukar ketua polis negara, Anwar tak pernah tukar ketua SPRM, Anwar tak pernah tukar peguam negara, Anwar tak pernah tukar ketua hakim negara. Semua yang ada hari ini yang mengetuk jentera-jentera kerajaan yang penting hari ini semuanya ada lantikan kamu kerajaan terdahulu. Kalau Wan Seful, Wan Jan disiasat, dia disiasat oleh SPRM. SPRM yang kamu sendiri angkat dahulu. Kalau Wan Seful didakwa di mahkamah, pendakwa peguam negara, peguam negara, ya, daripada zaman kamu dulu, bukan perantikan Anwar. Bahkan kalau dia dihukum pun, hakim yang mengadilinya adalah hakim yang dulu, yang tak pernah Anwar susun pun. Kutubus -ketua negara pun, kutubus -ketua negara yang sama. Jadi bagaimana ahli parlimen pernah mengatakan Anwar ini lebih teruk daripada Mahathir. Ya, satu tuduhan yang saya katakan gagal dia buktikan sama sekali. Ya, tak perlu pun Anwar nak jawab. Tak perlu pun peguam Anwar nak jawab. Memajai kita yang jahil ini, yang tak ada undang-undang. Bacaan politik kita. Ya, kita melihat pada fakta ya, keadaan. Kita dapat bayangkan sendiri bagaimana mungkin dia boleh mengatakan Anwar ini lebih jahat, lebih zalim, lebih pendendam daripada Mahathir. Kalau Anwar ni pedendam dah lama dah. Si Tompok tu duduk dalam. Ha, ya, ya. Macam Mahathir dulu. Dia burunya Najib ni siang malam. Geledah rumah Najib. Sampai bulan puasa nak sahur pun. Duduk ada lagi geledah rumah Najib. Tak cukup dengan rumah Najib. Pergi pula rumah anak dia. Tak cukup rumah anak dia. Pergi rumah mak dia apa pekan. Ya. Bagi dia sekali. Apakah Anwar melakukan perkara yang sama kepada Muhyiddin? Tak ada suara. Bahkan bila Anwar jadi Perdana Menteri, Moedin boleh bercuti ke London berminggu-minggu. Ya? Kalau Anwar tu pendendam, ya? dah ada niat nak tangkap ke, nak siasat Moedin ke kan, tentulah kita akan tarik pasport dia ataupun kita sekat dia di airport. Jangan bagi dia keluar, takut dia lari. Tapi tak ada. Ya? Dia boleh bercuti. Berapa lama dia bercuti? Lama orang suruh. Sampai ada orang tergindu rindu. Bila lah abah kau nak balik ni. Bila lah abah kau nak balik ni kan. Ha, sampai tergindu rindu. Dia balik pun. Dia pergi tak kena sekat. Dia balik pun tidak diganggu. Dia boleh bercuti. Pakai baju sejuk lagi. Ya? Musim salji. <laughs> Bergambar ramai-ramai. Tak ada masalah. Anwar tak kacau pun. Muhyiddin tak kena kacau. Anak dia tak kena kacau. Siapa yang kena kacau? Tak ada. Ha? Tak ada. Jadi nak kata macam mana nak kata Anwar penendam? Haji Hadi pun tak diburu, bebas. Masih lagi Haji Hadi bercakap. Ya, macam-macam dia kata dekat Anwar. Masih lagi dalam pelan raya baru ni apa yang yang Haji Hadi tak sebut tentang Anwar? LGBT, pro Israel, ya, anti Islam dan sebagainya. Sampai hari ini pun Haji Hadi masih memperlekehkan Anwar. Apa sahaja tindakan Anwar yang baik tidak pernah baik di mata Haji Hadi. Sebutlah apa pun. Ya, di kalangan lebai ni apa yang kita lakukan tak pernah ada yang baik pada mereka. Menu rahmah pun mereka petikai macam-macam. Ya. Dia mengeluarkan persepsi kepada menu rahmah, oh jaga-jaga menu rahmah ni ada hati sikit, ada kanser dan sebagainya. Ah ha, ini lebai. Buat pula Malaysia Madani, oh Madani ini dia asal daripada uh, Madinah lah. Ini tak tak ikut cara Madinah. jadi. Sepatutnya kalau dia nak petikaikan Malaysia Madani ya, yang tidak menepati Islam kononnya, dia kena bawa satu contoh mana negara yang menepati Madani. Sebutlah. Arab Saudi, Iran, ya, mana? Palestin, ya, sebut. Jordan, Kuwait, sebut mana? Yang betul-betul menepati Rasulullah punya pemerintahan di Madinah. Ya. Ataupun Kelantan. Sebutlah Kelantan. Ya. Ataupun Terengganu. Waktu. Waktu Amba. Jadi MP Ganu dulu Amba. Ha? MP Ganu sepenggal, Amba telah berjaya memerintah Ganu dengan cara madani. Cepatlah ha, macam tu. Barulah dia tahu. Oh macam tu. Ha? Ha, contoh negeri madani. Tapi tak ada. Ha? Memperlekeh, memperlekeh dan terus memperlekehkan. Ya? Ini hati hasad dan dengki. Macam itulah kenyataan yang dikeluarkan oleh MP Pendang. Ya. Siapa nama tadi? Saya pernah lupa nama dia. Ya. Ah, saya nak share balik semula ni. Ya, kita dengar. Ah, mungkin rakan-rakan uh, kita yang baru masuk di TikTok terutamanya. Yang tak dengar lagi ya. Apa yang disebut oleh MP Pendang. Kita dengar sekali lagi ya. Okay. Tapi bagi saya, kalau inilah permulaan Perdana Menteri yang ke-10 ini. The worst Prime Minister in Malaysia. Even Dr. Mahathir yang dikatakan zalim pun tidak setahap ini. Sifat balas dendam yang ada kepada Perdana Menteri 10 ini sangat kuat. sangat. Ha, tengok, balas dendam sangat kuat. Tapi dia tak sebut. Di mana yang Anwar balas dendam? Ya? siapa? Siapa yang jadi mangsa dendam Anwar Ibrahim? Apakah kerana Wan Saiful ya, yang ternyata dalam mahkamah mengatakan ada duit masuk dalam akaun syarikat dia dan ada berapa orang pegawai-pegawai eksekutif yang telah ditahan ya itu dah rasuah apakah kerana itu Anwar berdendam ya. apa kaitan Anwar dengan duit dalam akaun kamu apakah sengaja Anwar masukkan duit dalam syarikat kamu kerana nak fitnah kamu ya ini isu nak cuba nak membutakan mata kita supaya melupakan kes ini ya. sebab isu rasuah isu penyelayangan melibatkan wang ini saudara dia tidak boleh uh, tidak mudah untuk di dijadikan satu konspirasi. Ya, dia tidak seperti isu lain, isu tuduhan liwat contoh. Boleh senang. Ya. Panggil orang tu mengaku dia kena buat saksi uh, apa pemerhatian yang boleh diberikan keterangan yang tak betul, pegawai penyiasat yang boleh diberikan upah supaya mengadakan keterangan yang tak betul. Ini boleh diatur secara konspirasi, tapi melibatkan wang ringgit, mana boleh. Tak mudah sebab uang itu ada ya account dia ya ada transaksi mana mungkin Anwar boleh berpak, boleh uh, merancang untuk nak mengenakan pemimpin Pertahanan Nasional ini tetapi duit masuk ya kita kena ingat ya yang mengisiakan darurat itu abah kau ya yang mengeluarkan yang mengisiakan darurat itu abah kau yang mengeluarkan bajet ratusan juta billion semua dalam masa darurat itu abah kau. Dan yang mengagihkan kontrak tanpa tender itu juga daripada kerajaan abah kau. Yang menerima duit itu daripada geng-geng abah kau. Ya. Takkanlah kena mengenai dengan Anwar Ibrahim. Ya. Jadi ini uh, fungsi lebay untuk nak mempertahankan orang yang sakau. Cara dia, dia kata Anwar ni penendam. Ya. Kita dengar apa lagi sambung dia cakap. Sangat kuat dan sangat pendendam. Nah, boleh you boleh saya ni. Saya yang menyebut bagi saya kalau inilah permulaan kerajaan negara eh, apa pemimpin negara yang mengambil tindakan-tindakan terpilih kalau betul-betul serius. Before PRU 14 ataupun 2018, banyak tuduh tuduhan yang dibuat kepada pemerintah pada ketika itu di zaman Najib termasuk LCS yang ah okey, disebut LCS. Dia ahli parlimen. Ya. Takkan dia tak dengar bagaimana Menteri Pertahanan menjawab isu LCS Menteri Pertahanan pun sebut LSU, isu LCS sekarang ini dalam siasatan Kertas putih yang zaman dulu dibentangkan diteruskan Ya, Cuma dari segi jumlah kapal yang nak disiapkan Sampai 6 atau 5 itu akan diputuskan oleh kabinet Tapi yang di, diberi jaminan oleh Menteri Pertahanan Hari ini pun diulang sekali lagi Oleh Mak Hassan Bila ditimbulkan soal LCS dia sebut bahawa penyelenggaraan seperti mana yang ditegur audit dan sebagainya satu kes ya, yang melibatkan LCS ini dalam siasatan SPRM. SPRM akan bawa ke pihak pendakwa. Bukan Menteri Pertahanan ada kuasa untuk nak mendakwa. Anwar pun selalu sebut bahawa dia sebagai Perdana Menteri ya, dia tidak ada kuasa untuk menentukan ya, orang yang terlibat dalam skandal LCS ini untuk didakwa. Itu bukan tugas dia. Kalau dia campur tangan, dia lagi teruk ataupun dia sama dengan Mahathir. Tapi ini menandakan bahawa Anwar langsung tak sama dengan Mahdi. Dia tak campur tangan pun dalam urusan uh, SPRM. Dia tak campur tangan pun dalam urusan peguam negara. Ya. Cuma dia beritahu skandal itu berlaku. Bila skandal itu berlaku, tugas siapa nak siasat? Kamu lah SPRM kena siasat. Dia ya, berpandukan kepada laporan audit. Kamu siasat. Kalau berlaku punya cukup bukti dakwa. Ya. Itu tugas masing-masing kena jalankan. Bukannya tugas Menteri Pertahanan. Bukan tugas Perdana Menteri. Tadi dia sebut LCS. Macam seolah-olah LCS ni kita lupakan. Tak lupa. Baru petang tadi pun disebut. Sebelum itu pun dah disebut. Tapi sengaja nak memperbodohkan para penyokong mereka. Kita dengar lagi. Seterusnya pembohongan lebay. Dah siap semua siasatan. Dibentangkan, dibercakap, dibangkitkan dalam parlimen pada PR, selepas PRU 14 dulu. Dah cukup LCS ni Perbelanjaan 9 bilion Dah bayar 6 bilion lebih Sehingga hari ni Satu kapal pun tak siap Sehingga hari ni Satu kapal pun tak siap Zaman dia dulu Sebelum tu ni mata siap Kita baru pentah Masa 2 bulan Dia ingat boleh siap ha? Ha. Maknanya dia mengakulah Zaman dia je kajian dulu pun Memang tak siap pun Kapal tu Seperti so, mana yang kita sebut Dalam kempen kita okay? Ini ayat yang kita Yang kita gunakan Inilah ayat yang mereka gunakan Ya yeah? Ha. Dia kata tadi ya LCS semua dah siasat-siasat. Betul. Kalau dah siasat-siasat pun bukannya bermakna Perdana Menteri kena tentukan mereka-mereka uh, ini dakwa bukan tugas Perdana Menteri. Kalau Perdana Menteri menentukan, bermakna Perdana Menteri campur tangan. Ya. Ber, dah siasat selesai, apa dia? SPRM kena bawa kepada pejabat peguam negara. Ya, peguam negara akan menentukan kes semada dibawa ke mahkamah ataupun tidak. Ya. Dan kita percaya dan saya yakin LCS ini akan tetap dibicarakan. Ya. Cuma dia ni macam tak sabar pula. Ha. Tak sabar nak tengok geng dia masuk penjara. Hari ini dengan pembayaran lebih, dikatakan apa ni kos dah meningkat, diturunkan 5 bilion. Adakah jaminan 5 bilion, eh, 5 kapal ini boleh lengkap? Tengok, dia tanya jaminan. Kita baru 2 bulan jadi kerjaan. Ya. Mewarisi kapal yang tak siap. Ya, dia tanya jaminan, adakah jaminan yang lima kapal ni akan siap? Dulu kami buat tak siap, dia kata. Ya. sekarang ni kamu buat, ada jaminan. Mana ada jaminan saudara nyawa kamu tu pun ahli parlimen pendang. Tak ada jaminan esok boleh hidup. Ya? Tak ada jaminan. Tetapi yang pentingnya usaha nak buat itu, ya, melakukan satu uh, usaha itu dengan baik tanpa ada penyelewengan, tanpa ada salah laku dan lakukan dengan sebaik mungkin usaha itu penting. Ya, berjaya tidak berjaya itu ketentuan Allah. Ya, kita mana tahu hari ini okey kita dah, dah siap kapal tiba-tiba oh ada peperangan berlaku na'udzubillah dalam negara kita tak siap lah kapal ya, baru nak siap berperang ataupun terbakar ataupun ada orang kianat tak siap lah ya? jadi banyak benda yang tak siap kamu dulu tak siap bukan kerana apa kerana kamu memberikan komisen komisen duit uh, duit dah sapu dah ya? kapal tak siap bila kita ambil alih kita nak perbaiki balik dia tanya bila nak siap apa jaminan boleh siap mana ada jaminan ya? kamu janji hudud pun tak ada jaminan boleh buat kamu janji hari tiga dan pun sebab sudah pun kamu tak buat. Apa jaminan? Tak ada jaminan semua. Nyawa kita sendiri pun tak ada jaminan. Besok kita boleh hidup. Ya? Ha, kita dengarkan balik. Ini satu. Kalau serius, please. Oh, please, serius. <laughs> Sekarang baru dah tahu LCS tu serius. Tiga tahun sebelum ni, kita dah sebut pasal LCS. Ada dia pandang serius. Ya? Ha. Saya minta. Minta kerajaan terus siasat semua kes-kes yang sebelum ini. Jangan ikut terpilih macam kes Pandora Tan Sri Daim Dah berapa lama jadi perdana apa ni menteri kewangan ada dia sendiri minta siasat dia kata siasat semua dia kata memang kita siasat masalahnya bila kita siasat buat mahkamah kamu kata pendawan terpilih ya macam isu ni kita sebut tentang apa ni yang Wang Seiful. kita sebut benda ni waktu kempen penang raya lagi ya? kita dedahkan bagaimana wang peruntukan diguna disalah guna sewaktu itu dalam uh, PKP dan darurat dan sebagainya kita sebut sebelum pelayan raya dan bila kita berkuasa Anwar sebut dia kata saya dapati dia memang ada salah guna wang keterisan tapi saya bukan tugas saya menyiasat bukan tugas saya mendakwa ya, saya serahkan kepada SPRM dan hari ini SPM siasat dan dibawa ke mahkamah kamu kata pula pendakwaan terpilih sedangkan kamu sendiri yang cabar suruh siasat ya? terpilih apanya ya? Semenjak Anwar jadi Perdana Menteri ya, siapa dia pemimpin dalam ya, Pakatan Harapan atau Pakatan Perpaduan yang telah pun kita buang kes? Tak ada. Zain Hamidi terus ya, uh, terus berada dalam kes dia. Tak ada. Dia ya, tak buang kes pun. Dia masih dalam perbicaraan. Timbalan Perdana Menteri. Ya, yang semalam Muhyiddin tuduh dia dia kata uh, kes Wan Saiful ini adalah dalang dia adalah Presiden UMNO. Zainal itu tak kebodoh ke abah kau ni ya nak tuduh zahid sebagai dalang ya uh, supaya one sevel ini dibicarakan diambil tindakan dan sebagainya. Kalau betul Zain Hamidi ini ada kuasa menentukan SPRM, peguam negara, mahkamah, kalau Zahid itu ada kuasa, lebih baik dia settlekan kes dia dulu. Ya? Lebih baik dia settlekan kes dia. Dia pun ada kes 47 pertuduhan Zain Hamidi ini buat bodoh lah dia nak pergi bersungguh-sungguh nak pergi uh, pengaruh mahkamah peguam SPRM untuk kenakan orang lain sedangkan dia pun tak settle kalau betul Zahmidi ada power boleh mempengaruhi nak campur tangan dia kena settle kes dia dulu ya tapi abakar ni macam orang bodoh apa cakap dia katakan nak orang lain bodoh dia katakan Anwar apalah Anwar ini bodoh <laughs> sebenarnya dia yang bodoh dia yang bodoh saudara Setak langsung dia cakap menunjukkan kebodohan dia dan memang dia tak layak jadi Perdana Menteri. Ya? Oh, dia bangga dalam parlimen baru ni dia cakap, saya pernah jadi Perdana Menteri. Ismail Sabri pun pernah jadi. Cara dia bercakap seolah dia ni Perdana Menteri zaman Mahathir tu Mahathir tu 22 tahun. 22 bulan. Ya? Pak Lah berapa tahun. Najib berapa tahun. Dia ni ya, dalam rekod Perdana Menteri paling pendek jadi Perdana Menteri. Ya, dalam sejarah politik negara Abah Kau ni Perdana Menteri yang paling singkat Berapa bulan je dia jadi Perdana Menteri. Tapi di calon parlimen seolah dia lah Perdana Menteri. Dahlah paling singkat. Jadi Perdana Menteri pun ikut atap. Bukan mandar rakyat pun. Dengan cara kianat jadi Perdana Menteri. Tapi jadi Perdana Menteri paling pendek. Ya? Dalam sejarah politik negara, negara. Patutnya dia malu nak cakap dalam parlimen. Dia ni Perdana Menteri. Ya? Kita dengar dulu nak ucapan dia. Bagaimana dia cerita Anwar jumpa dia. Anwar saya sekarang Perdana Menteri. Tok ego tak ego. Saya bagi tahu kamu, selagi kamu berkawan dengan DAP, kamu lupakan nak jadi Perdana Menteri. Tengok ego tak ego ni. Si Tompok ni. Ya? Si Tompok ni. Waktu dia jadi Perdana Menteri terbuat atap, Perdana Menteri yang paling pendek ya, memegang jawatan Perdana Menteri, itu pun dia dah tunjuk ke egoan dia. Anwar jumpa dia. Anwar saya Perdana Menteri sekarang. You takkan jadi Perdana Menteri selagi you berkawan dengan DAP. Ya? dah lebih pada Tuhan dia menentukan nasib orang hari ini ya bukan DAP yang mengangkat Anwar Ibrahim ya bukan DAP yang mengangkat Anwar Ibrahim ya, yang paling besar kesan yang mengangkat Anwar Ibrahim itu adalah parti AMNO DAP membantu ya empat orang saja ahli ahli uh, kabinet DAP pun ya AMNO yang menjatuhkan Anwar Ibrahim Amno um lah yang mengaibkan Anwar Ibrahim dulu. Sejarah 1798. Amno um yang menjatuhkan Anwar. Amno um yang tenang Anwar keluar. Amno um yang mengaibkan Anwar keluar. Tapi Tuhan tak kedirkan. Amno um jugalah yang mengangkat Anwar ke atas. Bukan parti bersatu. Bukan Muhyiddin. Tanpa Muhyiddin, tanpa Mahathir. Ya? Anwar boleh jadi penting-penting. Dengan sebab apa? Sebab berasal nasional. Ini aturan aturan Allah. Ya? Yang kamu ego sangat dulu. Kamu takkan jadi Perdana Menteri selagi kamu berkawan dengan DAP. Nah, Tuhan buktikan. Tanpa DAP pun, ya? biasa nasional boleh juga angkat Anwar Ibrahim. Apatah lagi disokong oleh DAP. Apatah lagi disokong oleh parti di Sabah dan Sarawak. Ya? Kamu dulu jadi Perdana Menteri, pertama sekali ikut atap dengan cara kianat. Yang kedua, kamu jadi Perdana Menteri, Perdana Menteri yang paling singkat dalam sejarah negara. Yang ketiga, kamu jadi Perdana Menteri yang hanya bermajoriti 3-4 orang je pun. 114. 100 paling tinggi, 115 saja pun. Ya, daripada 112. 3-4 orang je ke kekuatan kamu. Tapi Anwar yang jadi Perdana Menteri, dia bukan saja diangkat oleh DAP. Bukan saja diangkat oleh parti-parti di -parti Dapatan Harapan. Tapi dia diangkat oleh Belasan Nasional. Dan kalau ada GPS, Warisan, GRS dan sekarang ada 148. 2 per tiga Pemaju di dalam parlimen yang dah berapa puluh tahun ya sejarah 23 ini tidak pernah diperolehi melainkan di bawah Dato' Seri Anwar Ibrahim sebab itu hati mereka begitu sakit cari saja apa pun walaupun perkara remeh mereka akan cuba tunjukkan bahawa Anwar itu adalah pemimpin yang tidak layak ya dah dengar apa lagi cakap habis dah ha. di TikTok ni saya pun cakap ni saya pun nak check, nak baca tak nampak eh Terima kasih banyaklah ya yang mana sempat singgah di uh, TikTok waktu ini. Uh, jadi kita cuma nak bagi tahu ya, nak bagi pencerahan kepada anda di luar sana ya tentang tuduhan yang dibuat oleh uh, MP ya MP daripada Pendang Awang ni. Awang apa dia nama dia? Aduh hai. Masalah juga berdebay ni kan yang mengatakan Anwar itu lebih zalim dan lebih penendam daripada Mahathir dan kemudian Peguam Datuk Sena Ibrahim pun telah mengutuskan notis untuk diberi di penjelasan dalam tempoh tiga hari kalau tidak tindakan undang-undang akan diambil ya? jangan, jangan kita pelik selepas ini ada lagi permohonan maaf ya? ada lagi permohonan maaf daripada lebay-lebay ini dan kita mengharapkan agar Anwar ya, kali ini uh, janganlah ya? ha, pemaaf tak berdewa ya. penat kita nak backup ni. Ya. kita duduk sini backup, backup, backup. Lala Anwar, maafkan. Besok dia orang buat balik. Kan? Sebab lebay ni dia tak pernah ya, tak pernah rasa insaf. Ya? Bahkan saya si berani katakan lebay ni adalah uh, yang lebih jahat daripada Mahathir lebay lah sebenarnya. Ya? Dia duduk kata Anwar ni lebih jahat. Uh, lebih pendendam daripada Mahathir Muhammad. Ya, uh, saya nak beritahu dengan lebay bahawa lebay lah sebenarnya lebih jahat demi busuk hati pada Mahdi. Mahdi ni kalau dia buat jihad pun dia tak jual agama. Ya, dia cakap direct dia. Ya? Dia tak pernah jual, dia tak gunakan dalil agama untuk nak buat nanya orang. Tapi lebai ni, dia kalau nak bohong orang, nak fitnah orang, dia guna agama. Ya, dia nak kapi orang dia guna agama. Dia nak pime DAP dia guna kat agama, dia nak buang DAP pun dia guna kat agama. Ya, gerakan dulu saman hudud, ya. Ah ha, saman hudud. Gerakan ni pernah saman hudud dia kat agama. ni tak pernah saman hudud. Ya. Tapi gerakan boleh diterima dalam PN. Tak ada masalah. DAP tak boleh. Eh? Alasannya DAP anti-Islam. DAP anti-hudud. Gerakan tak suka hudud juga. Anti, ah, anti kepada hudud juga. Bahkan menyaman. Bahkan sanggup saman hudud di mahkamah. Tapi tak ada masalah. Sebab sesiapa sahaja parti yang bergabung dengan parti lebay ini, dia akan jadi suci lagi menyucikan. <tulah> eh. Tapi kalau kamu bermusuh dengan lebay, ya, ah, kamu. Ya, kamu akan dijiratkan. Ah ha, ni. Ya. macam kita tengoklah baru ni. Ya. Dalam perbarisan di yang di tengah yang jadi viral. Ya. Kalau mereka berbaris bawa senjata macam-macam, ya. Mereka bawa senjata lah sebagainya, ya. Ha, mereka kata ini sambutan Isra apa lah apalah ini perbarisan biasa lah apa. Tapi kalau katalah benda itu dilakukan oleh pimpin DAP ya pimpin DAP pakai Bawa senjata atau box sebagainya ah tengok dia akan main isu perkawaman ya Ha. Nah. Tapi kalau dia buat tak apa. Ya. Kalau dia buat itu jihad. Ha. ya. Jadi bagi mereka yang dah lama mengenali PAS, mereka akan kenal lah. Saya tumpah pula ayahku ni. <laughs> Habis tumpah hari ni. Siapa ni kat TikTok ni? Fauziah. Saya dah jumpa video yang dia cakap Anwar Ibrahim pendendam lebih dari mahathir. Tadi saya dah ulang dua kali ya. jadi siapa yang tak sempat tengok boleh buka kat kini, kini TV ya boleh tengok. dan satu pun dia tidak bawa bukti mengatakan Anwar itu lebih pendendam daripada Mahathir Mahmat. Saya rasa kalau Anwar ni pendendam lebih jahat daripada Mahathir hari ini saya rasa dah bersepah dah berlonggok lah ya, masing dalam lokap ya. tapi Anwar sikit pun ya, seorang pun dia tak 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 arahkan supaya dicekup, ditahan dan sebagainya, bahkan orang yang fitnah dia pun dia maafkan. Ya, kalau dia penendam, razman tu sorry lah dia nak maafkan. Terang-terang razman akan hangus 5 juta punya. Tak silap lebih pada tu. Ya. Anwar saman 5 juta. Ya. Kalau dia menang saman itu kos mahkamah lagi dan sebagainya. Ya. Sebab clear. Ya, dia bukan ada. dia, dia memang dia ucapan dia clear. Ya. Dan sebab itulah dia minta maaf. Pasal dia, dia dah tanya dah lawyer dia. Ya, kalau kita fight boleh menang tak? Lawyer kata, kau tak usah fight lah. Lebih kau minta maaf lah. Sebab kau bucap tu clear. Kau sebut tuan-tuan, kata tuan-tuan sokong Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Kau sokong Pantai Harapan, Anwar jadi Perdana Menteri. Kalau Anwar jadi Perdana Menteri, maka LGBT dia benarkan, Kalau Anwar jadi Perdana Menteri, laki sama laki boleh kahwin. Itu clear. Kita boleh tengok di YouTube. Ucapan tu clear. Dia tak boleh elak kalau orang mahkamah. Maknanya kalau Anwar nak 5 juta, Senang-senang dia boleh dapat. Senang-senang dia boleh dapat. Ya? Boleh cover selama ini dia jadi Perdana Menteri tak ada gaji. Anwar boleh cover dengan 5 juta. Ya? Tapi Razman akan hilang kerusi dia. Bila buat mahkamah kena denda kena hukum saman dia hilang kerusi. Ya? Tapi Anwar mengambil sikap apa? Dan kau minta maaf. Engkau buat salah dan kau mengaku salah. Dan kau minta maaf. Dia sebagai orang Islam dia memaafkan. Orang macam ini pun lebay kata seorang pendendam yang lebih jahat pada Mahdi. Cuba buat dengan Mahdi macam tu. Fitnah nak nak tengok. Dia maaf ke tidak? Ya? Inilah manusia bangsat saya nak bagi tahu. Lebay ni bangsat tak senar diri. Berapa ramai tu bimpas yang Anwar maafkan. Ya? Selepas ini sesilap silap ahli parlimen pendang ni pun Anwar akan maafkan. Ya? Orang macam ini pun kamu kata dia zalim. Dia tidak ada pendendam dan sebagainya. Inilah Tuhan kata. Bila Allah pinjamkan seorang insan yang baik untuk memimpin negara kita, kita tak pernah bersyukur. Sebab kita selama ini dah jumpa banyak pemimpin yang zalim, pemimpin yang rakus, pemimpin yang rasuah. Tiba-tiba Allah turunkan seorang manusia yang sanggup bekerja tanpa ambil gaji, yang sanggup mengecilkan kabinet dia, memotong gaji menteri-menteri dia dan meninggalkan kepentingan dirinya untuk membangunkan negara ini. Tuhan pinjamkan kepada kita. Kita tak bersyukur. Sebab apa? Sebab kita nakkan kuasa itu. Kita nakkan jawatan itu. Ya. Kerana tamak berkuasa dan jawatan, kita tak nak bersyukur apa yang Allah kunakan kepada kita. Ini, lebay bangsat ni. Sebab tu, saya beritahu bahawa keutamaan kita di sini adalah mendepani puak-puak ini. Ya, puak-puak inilah yang merosakkan anak muda. Keluar kenyataan macam ini, dia nak ajar anak muda, kamu anak muda, umur 18 tahun, 18 tahun yang pertama kali mundi. kamu kena tahu bahawa Anwar ini lebih zalim daripada Mahathir. Sebab budak muda dia tak kenal pun Mahathir yang macam mana. Dia tak kenal pun macam mana Mahathir menghina hukum Islam. Dia tak kenal bagaimana Mahathir menjanik menganiaya Ma Anwar Ibrahim. Dia tak kenal bagaimana Mahathir ini orang yang pernah mengharamkan parti dia sendiri. Ya? Mahathir ini orang yang pernah mengharamkan parti UMNO. Ya? Kerana apa? Kerana dia nak lawan Tengku Razali. Nak lawan musuh politik dia, dia sanggup haramkan parti dia sendiri, UMNO. Dan orang macam Mahathir ini pula, dia sanggup jatuhkan kerajaan PH yang mengangkat dia sebagai Perdana Menteri. Dia sanggup jatuhkan. Sebab apa? Nak menghalang UMNO Ibrahim jadi Perdana Menteri. Dan Mahathir ini dianggap oleh MP pendang itu lebih baik daripada UMNO Ibrahim. MP pendang menganggap UMNO Ibrahim itu lebih jahat daripada Mahathir. Kemana otak dia, saya tak tahu. Ya? Kemana otak dia saya tahu. Orang macam ni kalau lalu depan kita elok diludah je. Ya. Layak untuk kita ludah. Pasal orang macam inilah yang akan memecah belah kaum Islam. Orang macam inilah akan menyesatkan fikiran anak-anak muda yang tak tahu nak memilih mana satu pemimpin yang baik, mana satu pemimpin yang jahat, mana satu pemimpin yang menjual agama. Cukup sampai sini. Ya, ha, saya rasa cukup sampai sini. Terima kasih banyak pada rakan-rakan di TikTok. Tak boleh cakap bila lambung dekat dia panas. <laughs> Meletup pula handset ni. Okey, uh, saya rasa cukup sampai sini. Uh, cuma saya nak bagi tahu bahawa tuduhan daripada MP Pendang itu telah pun mendapat notis daripada Peguam Dato' Seri Anwar Ibrahim dia beri masa tiga hari. Saya ingat tiga hari pun bermula hari inilah. lah. Sebab saya tengok pun surat tu keluar hari ni ya. Uh, bermula daripada hari ni dia beri tiga hari untuk MP Pendang beri penjelasan. Apa yang dia maksudkan? Anwar itu lebih zalim lebih jahat daripada Mahdi, lebih pendendam daripada Mahdi, dia kena jawab dalam masa tiga hari. Kalau tidak, dia akan tunggu notis saman daripada Dato' Seri Ibrahim. Cuma kita harap kali ini, kita berdoa lah ramai-ramai supaya kalau Anwar saman MP Penang ni, ya, kita minta janganlah Anwar memaafkan lagi. Ya, kita bukan apa. Hmm, ya. Uh, dari segi hukum, pun, sebenarnya tak boleh. Ya. Kalau orang nak buat baik, kita halang tak boleh. Ya. <laughs> Kalau dari Islamnya kita tidak boleh jadi batu api. Kalau anu anak maafkan kita tak boleh jadi penghasut ya supaya jangan. Tapi kita kesian dekat dia ya. Kita sebenarnya kesian dekat dia. Sebab Orang ambil kesempatan ya atas sifat dia. Sebab tu kita tengok uh, sejarah Hanwa ni ya, yang selalu menzalimi dan mengenai mengenai dia ini adalah orang-orang yang dia kasihan yang orang yang dia pernah bantu yang orang rapat dengan dia orang yang dia bantu yang dia kutip ya, memberikan kedudukan yang baik orang inilah yang kena dia. Ya daripada liwat pertama tu Azizan Abu Bakar adalah pemandu dia, pemandu peribadi dia. Tapi pemandu peribadi ini sanggup kena -ken kenapa? Karena ada upah dia. Ya, sanggup dia kena tuan dia yang beri kedudukan pada dia. Tapi apa Tuhan balas akhirnya? Tuhan balas akhirnya bini dia mati. Bini Azizan mati. Kemudian dapat mati apa dia? Azizan ditangkap Harwat. Ya, macam-macam yang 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 memfitnah Anwar semua dah dah rasa pembalasan di dunia akhirat Allah alam tapi di dunia Tuhan tunjukkan peguam negara waktu itu Mokhtar Abdullah ataupun digelar peguam apa ni Mokhtar Dugong yang yang, mengendali kes pertama ya di penghujung dia koma berpuluh hari koma ya nak kata mati tidak nak kata hidup tidak koma ya meninggal satu lagi, Dr. Kristina Majid. Ini orang doktor, doktor yang diupah untuk beri keterangan di palsu dan sebagainya. Beri keterangan palsu masa lewat Azizan. Bahkan Dr. Kristina ini, bapa dia sendiri tidak mengaku dia sebagai anak. Bila dia dapat tahu bahawa Dr. Kristina ini bersubat untuk konspirasi, menzalimi, memfitnah Tuan Sunnah Ibrahim, bapa dia tak anggap Dr. Kristina ini anak dia. Ya sampai bapak dia mati. Dan akhirnya apa berlaku pada ke Kusina? Dia mati dan kadang mabuk rasa berhotel. hotel. Ini. Orang yang yang terlibat dalam konspirator. Memfitnah Tuan Kusina Abrahim. Begitu juga penulis buku 50 Dalil. Khalid Jeffry Ya, ini buku punca segala fitnah. Buku 50 Dalil mengapa Anwar tidak jadi PM. Buku ini diedarkan dalam persidangan Pimpinan Agung Amno. Ya saya masih ingat. Dan, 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 Amno. dan buku ini sebarkan. Dan buku inilah dijadikan asas sesatan oleh Musa Hasan, Ketua Polis Negara waktu itu. Menyiasat kes ini. Penulis buku itu, Khalid Jeffrey. Ya, apa yang terjadi pada dia? Pertama sekali, dia disaman oleh Tuan Abdul Rahim. Berapa juta saya tak ingat. Dan dia bankrupt. Tak boleh bayar saman. Dah lah bankrupt. Ya. Kemudian dia pun sakit koma juga. Koma-koma ya, mati. Dan dikumikan di D9. saya. Boleh buka sejarah. Ramai lagi. Ya, uh, satu lagi satu yang kerja di uh, Datuk apa tu orang politik lah saya tahu saya sulit pada Mahathir ni ya. macam tu juga buat kereta eksiden ya. ramai ya. yang menjadi dapat pembalasan di dunia lagi kerana apa menzalimi Datuk Seri Anwar Ibrahim kita bukan nak menedewakan dia dan kita harap kali ini Ya, super juga macam Saiful Buhari. Orang yang dia boleh keluar belajar, tak ada kerja apa, anu angkat dia duduk office bagi gaji kerja di pejabat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kerana dia tak ada kerja, lepas keluar dari U. Ya, orang ini akhirnya kianat dia. Saiful Buhari, seorang lagi, Mio Abraham Mawati, itu staff yang pernah bekerja di pejabat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, ini adalah orang, orang dia. Azmin Ali, orang kepercayaan Anwar Ibrahim ni. Ya, punyalah Anwar percaya kat dia daripada zaman UMNO lagi. Azmin ni tak siapa kenal pun di Gombak Aru, di Selangor ni. Anwar jadi menteri kewangan. lantik Azmin sebagai sepolitik politik kertas saya. Bekerja bawah uh, Anwar Ibrahim. Dia naik dalam UMNO pun atas pengaruh Anwar Ibrahim. Bila Anwar dipecat, dia bersama Anwar Ibrahim. Bahkan dia juga keluarga Azmin ini juga difitnah bersama dengan Anwar Ibrahim. Bagaimana dia mengatakan Fitnah, ya, yang dikatakan dalam buku di itu mengatakan salah seorang anak Azmin ini adalah daripada benih Datuk Seri Ibrahim. Bermakna ada hubungan anak Ibrahim dengan Syamsida bini Azmin Ali. Bermakna Azmin sepatutnya adalah orang yang begitu kuat berjuang dengan Anwar Ibrahim sepatutnya. Sebab mereka sama-sama difitnah, sama-sama dizalimi. Sepatutnya mereka berganding bahu untuk menegakkan keadilan dalam negara kita. Tetapi Azmin tidak ya dia tidak pernah lupa bersejarah bagaimana dia dizalimi bagaimana dia difitnah bersama Dato' Sultan Ibrahim apabila dia nampak kedudukan dan jawatan dia sanggup kianat bos dia apabila dia nampak jawatan dan kedudukan dia sanggup kianat parti yang mengangkat dia apa jadi pada dia sekarang dia hilang deposit tak hilang deposit tapi dia kalah teruk Digombak. ya? tak ada apa sekarang dia ya? hari ini dia bercakap di parlimen di, di mahkamah baru ni ya? apabila Wan Saiful mahkamah dia kata ini perancangan Uh, PH nak, nak mencermalkan MHPN itulah yang boleh komen pun apa kena mengenai PH dengan duit masuk dalam account saya kat Seyfol one ha. jadi itulah komen yang boleh buat dia tak kena siasat kes murid penuntung lah, kalau Anwar ni penendam Anwar angkat sumpah hidup 4 bulan, seminggu lepas tu Anwar boleh arah polis, buka balik kes murid dengan hasil sebab kes itu belum ditutup yeah? kita masih ingat lagi, waktu kerajaan Mahathir 22 bulan Ya? Kemudian selepas itu kita tumbang. Ketua Polis Negara kata apa? Ya? Kes semurid video itu ya, disahkan oleh Ketua Polis Negara Hamid Badu waktu itu sebagai original, asli. Tetapi kabur. Oleh kerana kabur, tak boleh nak dakwa. Tapi polis kata dia dah bawa arah ke pegawai negara. Tapi sebab dia kabur, susah. Ah ha, Itu alasan dia. Video itu original. Disahkan sebagai asli. Tetapi kabur. Hari ini kita nak bagi tu Azmin. Jangan cakap banyak. Jangan cakap banyak lah ya bila Anwar tak tak ungkit kes kamu pun patut kamu dah bersyukur banyak ya jangan sampai kami buat laporan sekali lagi kami minta kerajaan ini siasat balik kes video itu dan kami yakin di bawah kerajaan perpaduan ini yang kabo akan jadi lebih clear dan lebih jelas ini kita tahu ya bila Anwar tak ungkit kes semburit itu pun ya dah cukup syukur sepatutnya Perikatan nasional tapi manusia bangsat ni tak pernah nak bersyukur. Dia kata Anwar pendendam. Anwar ni lebih jahat daripada Ya? Kalau saya jadi Mak Anwar alang-alang. Orang tuduh saya jahat. Saya akan buat seperti mana mahdi buat. Itu saja ubat berdepan dengan lebay-lebay puaka ni. Ha, dah. Jadi macam-macam keluar perasaan ni. Okey cukup sampai di sini. InsyaAllah kita jumpa lagi dari masa. Terima kasih uh, kepada teman-teman yang berada di TikTok. Ah, terima kasih kepada teman-teman uh, yang bagi JG dekat saya. Terima kasih lah ya. Ah, boleh juga bagi kepada pendengar. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum bagi mereka yang ada di YouTube ya yang telah pun subscribe sejak terima kasih. Yang masih belum subscribe ya, dia dialu untuk anda subscribe, share ya dan sebarkan supaya kita dapat perluaskan ya untuk menjawab pelbagai tomahan propaganda yang dimainkan oleh puak-puak lebai puaka ni ya, semoga kita dapat memberi pencerahan terutamanya kepada anak muda yang kita patut simpati kerana mereka ini telah diracuni oleh pemikiran-pemikiran orang politik yang jahat seperti ini sekian wabillahi taufiq wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh